Assalamualaikum geng semua. Hari ni ada stop baru LS127. Okey, baru stop baru sampai, ada 6 set. Okey. Ada 6 set semua. 1 2 3 4 5 6. Okey, sekarang kita biasa kita buat review buka box semua, try fly dia kena. Kotak dia pun saiz besar, lebar. Harga dia pun tak mahal. Okay. Ni sekali datang dengan kamera eh. Okay, kita open box. Mana gunting-gunting? Aduh, gunting. Dah. Okay. Okay. Kita buka box. Tengok eh, memang lebar kotak dia. Tengok apa dapat. Ni quadcopter LS127. Okay. Dia dah sekali dah pasang sekali dengan prop dia, sekali dengan kamera. Dia 2 megapiksel je dengan SD card. Kita letak tepi ni. So ni dia punya aksesori lah, macam propeller dengan kabel ya. Okay. Remote control. Okay. Dan kita fly kan ni. Kita try fly. Okay, sekarang kita masukkan bateri 4 biji AA. Okay, dah masukkan bateri. Masukkan kat quadcopter ni pula. Dan saiz dia pun besar. Ini tak sure lah, tapi diorang cakap boleh bawa SJ, boleh buat apa, SJ cam juga ah. Tapi tak pernah try pun. Kau tengok dekat YouTube banyak orang letak SJ cam. Yang ni harga dia tak sampai 200 setengah. Tu tak termasuk pole lah. Rasa dalam 200 jam tu lah murah ke. Kalau nak murah lagi kena WhatsApp lah. Borak-borak. Okay, kita on. Okay, dah on. Dia macam seeker, seeker juga wattle ni. Okay, lampu dah on, kamera. Sekarang kita on remote. Okay, lampu pun dah stay. Kita tolak throttle ke atas. Kita dapat dia punya frekuensi ke. Sekarang kita tutup kipas. Sekarang kita fly. Sekarang kita fly. Kita fly ni. Ha, letak-letak. Okey. Kamera ke bawah sikit. Okay, sangat stabil. Saiz pun besar. Okay, siap review dia. Okay, sekarang settle. Memang stabil kalau. Memang senang gila. Okay, thank you for watching.